KPM。TV, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada calon SPM semua. Apa khabar? Seperti biasa, anda sedang menonton Sukses SPM 2021 Percutan bersama saya Syamira Nazir di mana untuk hari ini mata pelajaran yang akan sama-sama kita pelajari iaitu mata pelajaran elektif, sains tambahan dan untuk hari ini kita akan fokuskan kepada teknik menjawab kertas satu. Siapakah guru cemerlang yang akan bersama dengan kita hari ini? Ayo kita saksikan terlebih dahulu profil beliau. Baik, itulah dia guru yang akan bersama dengan kita untuk hari ini iaitu Cikgu Rosnizan. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar? Silakan Cikgu. Waalaikumsalam Mira, khabar baik. Wah, Cikgu nampak ceria dan bersemangat hari ini. Ya Mira, lama tak jumpa. Ya, betul untuk kongsikan teknik menjawab khas kepada calon SPM yang sedang menonton. Baik Cikgu, hari hmm. ini kita akan fokuskan kepada teknik menjawab bagi kertas satu sains tambahan. Betul Cikgu eh? Ya Mira, kertas satu hari ini kita... Hmm. Uh, tengok bagaimana teknik yang diberikanlah nanti. Ah yeah. uh, cara-cara nak nak memilih jawapannya dan nak memahami setiap-setiap soalanlah. Okey, uh, baik. Allah. Baik, kalau macam tu Cikgu, Amirah uh, yakin mereka yang berada berada di rumah pun teruja dan tak sabar nak tahu bagaimanakah tekniknya. Jadi silakan Cikgu. Okey, terima kasih Amirah. Sama-sama. Okey, boleh saya mulakan Amirah? Silakan Cikgu. Okey. Ah uh, yang pertama kita tengoklah uh, tips yang berkaitan dengan kertas satu di mana dalam kertas satu sebelum tu kita tengok dulu format yang diberikan iaitu uh, objektif aneka pilihan ada 4 a b c dan d dan ada 40 soalan yang berkaitanlah uh, dan cara menjawabnya calon perlu menjawab semua soalan yang diberi dalam uh, masa 1 jam 15 minit. Okey, apa konstruk yang ditanya dalam kertas satu iaitu yang pertama uh, konstruk mengingat, yang kedua memahami yang ketiga mengaplikasi dan yang keempat adalah menganalisis. Di mana biasanya dalam ke 40 soalan berkenaan, yang paling banyaknya mengingat dan memahamilah. Okey, mengaplikasi ini sedikit saja dan menganalisis mungkin satu atau dua soalan dari segi keseluhan 40 soalan berkenaan. Okey, kita tengok tips bagaimana untuk mendapatkan. Uh, markah yang tertinggi. Okey, yang pertama setiap satu soalan yang diberi itu, maka calon perlu uh, limitkan masa 1.875 minit. Tetapi tak perlulah uh, dia menggunakan jam untuk setting untuk satu soalan tu mesti habiskan uh, 1.875 minit. Okey, sekiranya uh, soalan berkenaan boleh dikatakan lebih mudah maka mungkin mengambil masa yang lebih singkat, uh, maka uh, masa yang ada lagi tu boleh digunakan untuk menjawab soalan yang sukar lah. Okey, cuma saya nak ingatkan kepada calon iaitu jangan buang masa untuk satu soalan yang sukar. Sekiranya ada soalan yang kita rasa susah sikit untuk menjawab, aa, maka kita tinggalkan dulu. Aa, tetapi tinggal, jangan tinggal terus. Tak, tak tengok balik soalan berkenaan lah. Okey, kita letak tanda soal pada soalan berkenaan. Di mana nanti bila kita cek balik kat mana yang ada kita tertinggal, maka kita tengok baliklah. Okey, yang kedua mestilah dia jawab semua, semua 40 soalan yang ditanyalah. Okey, untuk 40 soalan berkenaan, uh, jawapannya ada dia ada empat pilihan jawapan saja yang saya beritahu tadi lah iaitu A, B, C dan D. Okey, potong pilihan jawapan yang salah. Kenapa kita perlu potong pilihan jawapan yang salah? Agak-agak miralah supaya Kenapa? kita tak terkeliru cikgu Aa, dengan jawapan. Ah betul, satu kita tak terkeliru, mm -hmm. yang kedua bila kita dah potong satu atau dua soalan yang apa jawapan yang salah, maka pilihan kita tu tak adalah banyak sangat. Mm -hmm. Aa, daripada empat pilihan dah potong dua jadi dua lagi. Betul. Maksudnya 50-50. Tapi 50-50 mm -hmm. bukannya kita orang panggil kita guessing. Kita main tembak uh, aja. Ah itu. main tembak saja. Uh. Yang mana? Yang atas ke, yang bawah ke? A ke C ke? Uh, yang dua tu mungkin kita perlu lebih sikit untuk kita bandingkan. Yang mana betul-betul jawapan dia? Ah yang tu jadi pilihan kita tu tak adalah daripada 4 25% kepada 2 5% saja. Mm -hmm. Dan tetapi ada setengah soalannya kita terus dapat jawapannya. Uh, mungkin soalan tu dia rendah sikitlah. Okey. Dan juga yang kedua terutamanya dari segi uh, pengiraan. Pengiraan mm -hmm. bila kita menggunakan dia punya formula atau perumus yang diberikan, kadang-kadang kita boleh dapat terus jawapannya. Tetapi hati-hati. Kesilapan kita menekan kalkulator akan menyebabkan jawapan yang salah ada pada pilihan jawapan berkenaan. Okay. Dan seterusnya, of course, lah, kita kena semak balik jawapan bila kita dah buat, kita dah puas hati dengan jawapan berkenaan. Maka, insyaAllah jawapan itu mungkin betul lah pada peringkat kita sendiri sebab kita tak tahu jawapan yang kita bagi tu adakah betul-betul uh, jawapan yang yang kiranya betul lah maksudnya okey dan pastikan betul 30 soalan Uh, maksudnya 30 soalan tu kita pasti betul Macam mana kita nak pasti betul Sebabnya kadang-kadang calon ni uh, Saya tak pandai cikgu Saya rasa macam betul Tapi tiba-tiba salah Maksudnya bila kita betul-betul confident Kepada soalan berkenaan InsyaAllah Ha, kita tengoklah yang mana tu sebabnya kadang-kadang bila kita tak confident maka kita perlu ulang balik kita ingat uh, semula apa yang kita pelajari kadang-kadang dari segi situ kita boleh a uh, imbas kembali okey uh, pada untuk beberapa soalan berkenaan okey dan uh, yang ini adalah untuk saranan kepada calon, calon lah di mana boleh menggunakan apa yang saya bagi di sinilah ada lagi banyak saranan-saranan lain mm -hmm. di mana saranan lain yang pertamanya Uh, kalau kita tengok nanti, nanti kita akan tengok beberapa contoh uh, soalan lah, mengingat macam mana caranya kita nak uh, okay, nak pikat soalan yang diberi itulah uh, tugasan yang diberi yang kedua dari segi formula yang digunakan, bagaimana setengah-setengah uh, calon ni kalau di sekolah dia tanya, cikgu soalan diberi formula atau formula tu kita perlu hafal okay, untuk sains tambahan uh, setiap soalan berkenaan formulanya ada di bahagian bawah Okey, kita tidak adalah uh, ni? uh, ni? calon tidak perlu menghafal terlalu banyak formula. Cuma nya formula yang ringkas, uh, yang terlalu ringkas tu kita tak bagilah pada soalan berkenaan. Okey, kalau di peringkat sekolah tu terbagi uh, bila bagi dia punya stimulus kita panggil rangsangan soalan hmm. berkenaan di bawah tu akan ada formula yang perlu yang perlu digunakan ketika itu. Uh, ada mungkin kemungkinan soalan tu dia peringkat tinggi sikit dia ada dua formula yang perlu dia gunakan ataupun dengan peringkat biasa Dibagi satu saja formula. Tetapi formula berkenaan perlu diolah sekiranya uh, murid nak mencari, calon kita nak mencari Sesengah jawapan yang berkenaan. Lah. Okay. Dan uh, bagaimana kita nak tahu kita dapat cemelan atau tidak, Mira? Di mana di sini saya andaikan sahaja sebab yang ini bukannya betul-betul yang diberi mesti lebih pada 30 kita akan dapat cemerlang. Okey, maksudnya lebih pada 30 kita dapat cemerlang. Cemerlang kategori cemerlang ni kemungkinan A, A tolak dan juga A plus. Okey. So ada tiga lah kategori cemerlang dia panggil cemerlang sederhana, cemerlang tertinggi dan sebagainya. So mesti lebih daripada 30 untuk kertas satu sahaja. Dan nanti dia akan tambah dengan kertas dua dan juga tambah dengan kertas tiga lah. Maka berkenaan barulah ditentukan kecemerlangan murid berkenaan lah. Dan sekiranya murid berkenaan katakan dia dapat 10 hingga 15, maka yang ini... Kita boleh kategorikan kepada keputusan lulus je lah. Ha, keputusan gagal tu saya tak buat lah sebab kita tak nak yang ada gagal. Ah ha, kalau boleh bagi saya lah untuk murid-murid saya di rumah dan juga murid-murid rakan-rakan saya kalau boleh kita nak ni, biar boleh bukan saja lebih pada 35, kalau boleh betul-betul tepat 40. Ha, untuk hmm. objektif ni kadang saya selalu beritahu kepada calon saya jawapan dah diberi Betul. cuma pilih yang terbaik sahaja. Mhm. Ha, Kadang-kadang ya pilih yang tepat dan yang terbaik hmm. untuk setiap soalan berkenaan. Kadang-kadang saya beritahu ayat yang mudah. Orang buta pun mungkin boleh jawab bila dia dengar. Dia dengar kita beritahu satu-satu insya-Allah dia boleh jawab yang mana. Uh, kecuali yang berbezanya adalah Uh, untuk kertas yang lain-lainlah untuk kertas satu ni insyaallah sebabnya jawapan dah diberi dan gangguan tapi kena hati-hati kepada gangguan yang diberi dalam jawapan berkenaan. Kadang-kadang kita fikir uh, jawapan A dengan jawapan C hampir sama tetapi yang mana satu lebih tepat. Ah ha, yang itu yang penting. Kadang-kadang mungkin jawapan A kita rasa dah betul. Tetapi bila kita tengok balik jawapan C eh yang ni pun rasa betul. Ah ha, yang tu akan main peranan yang perlu kita buat keputusan yang tepatlah ketika ketika itu. Ya. Yeah. Ha untuk mendapatkan jawapan yang betul-betul tepatlah betul tu cikgu yeah. dan untuk hari ni mm -hmm. itu yang kita nak sasarkan sama-sama cikgu yeah, untuk betul peroleh uh, maka mm. lebih daripada 35 kalau boleh cikgu kata 40 ah, kan cikgu 40 alhamdulillah ah baik ah. itu dia sedikit penerangan yeah. ringkas cikgu bagaimana cara fahami dan juga menjawab uh, bagi kertas satu ataupun ah, soalan yeah. objektif ah, kita mm. berhenti berhat seketika calon SPM semua jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini hanya di Sukses SPM 2021 pecutain teknik menjawab kertas satu mata pelajaran sains tambahan. Baik cikgu. Hmm. Di segmen ini cikgu akan berkongsi pula konstruk mengingat dan memahami. Betul cikgu eh? Ah ya betul Mira. So kita tengok konstruk yang paling rendah lah iaitu mengingat dan konstruk yang kedua iaitu memahami. Hmm. Okey kita tengok beberapa contoh soalan contoh daripada konstruk mengingat dulu ya Mira. Okey, mengingat ni konstruknya boleh dikatakan rendah tu maksudnya Uh, di mana apa yang calon ataupun murid di sekolah dia baca uh, maksudnya dia lebih kepada fakta iaitu dia baca soalan dan dia tahu apa jawapan yang dia beri uh, dia tak perlu fikir lebih lagi lah. okay, untuk mengingat kalau untuk memahami, dia ada dua stepnya step satunya adalah step mengingat dan satu lagi step memahami itu dia perlu faham teks yang diberi ataupun faham gambar yang diberi barulah dia dapat jawapan So dia ada dua, boleh dikatakan kalau saya biasa satu tangga dan dua tangga Ha, kalau seterusnya itu, dia banyak-banyak lagi tanggalah. Okey, kita tengok contoh yang pertama, Mira. Antara rempikuk, yang manakah adalah satu garam terlarutkan? So, dia punya uh, poin di sini adalah garam terlarutkan. Okey? masuk garam, dia ada dua lah. Dia belajar garam terlarutkan dan juga garam tak terlarutkan. Okey, dia ada dua sahaja pilihan di sini iaitu uh, dia ada empat pilihan. Maksud saya, A, B, C, D. Cuma dua pilihannya yang sama iaitu klorida. Ada dua dan satu lagi adalah sulfat. So murid-murid dia dah pelajari ada empat jenis garam. So, di sini ada dua sajalah. Dan dua di sini di mana beberapa garam berkenaan yang mana satu garam yang boleh larut. Terlarutkan tu dia ni istilah kimia dia. Garam boleh larut dan garam tak boleh larutlah. So di sini dia banyak dia belajar kalau contoh garam klorida berapa yang mana yang boleh larut, yang mana tak boleh larut. Okey, manakala garam sulfat yang mana boleh larut, yang mana tak boleh larut. Dia ada mm. dah certain-certain dia lah. Okey, kalau di sini kita tengok ferum 2 klorida, ajetum klorida, kalsium sulfat dan juga plumbum 2 sulfat. sulfat. So, jawapannya mm. adalah uh, ferum 2 klorida yang terlarut. Di mana yang tiga ni, kenapa tiga ni adalah jawapan yang salah? Okey, di mana dia belajar semua garam klorida adalah larut. Mm. Kecuali. Kecuali dia ada beberapa tu iaitu argentum dan ada beberapa lagi lah garam berkenaan dan uh, garam sulfat semua garam sulfat adalah tak larut kecuali yang mana hmm. ha, dia ada dia punya certain dia tu yang tu kalau itu sebelum ni dah dipelajari secara detail lah Berkait dengan garam tu yang dia perlu ingat beberapa semuanya uh, beberapa benda tu dia boleh hafal ha, dengan sendirinya lah okey yang kedua kita tengok soalan yang kedua antara berikut yang manakah merupakan ciri minyak sawit terpakai. Apa yang dimasukkan dengan minyak sawit terpakai maksudnya minyak sawit yang telah digunakan untuk menggoreng dan sebagainya. Mm -hmm. Okey. Dan dari sini kalau kita tengok pilihan-pilihan jawapan dia, kita boleh ingat iaitu calon boleh ingat minyak sawit yang biasa dan juga minyak sawit yang telah terpakailah yang dah digunakan. So dari segi yang pertamanya kita tengok sini warna lebih cerah. Bila sebut warna lebih cerah, adakah minyak yang kita dah digunakan tu Uh, dia sama seperti yang asal. Maka kalau kita tengok situ, maka of course lah dia punya itu salah lah. Mm -mm. So kita boleh potong yang ini. Okay? Dah satu, dah hilang dia punya cara dia. Yang kedua, perlu ditapis terlebih dahulu. Kenapa dia perkataan dia itu perlu ditapis terlebih dahulu? Okay? Kalau sebelum minyak sawit dihasilkan, dia ada perkataan tu perlu ditapis. Sebab ditapis tu untuk kita buang sen dan sebagainya untuk hasil minyak berkenaan. So di sini dia tidak ada kaitan dengan minyak yang nilah. Uh -huh. Kalau kita tapis juga minyak ni kita hanya nak buang dia punya uh, apa ni bahan-bahan ataupun kalau kita masak ayam juga, dia punya kerak-kerak uh, apa namanya? Crispy ni. dia ah, tu guys. Kan, crispy ah. dia tu dia punya uh, tepung ke apa kalau kita tapis tapi dia still lagi warna dia uh, sama seperti warna yang asal minyak yang dah terpakailah. Uh -huh. So yang ni kalau kita nak tapis khas kita nak buang dia punya tu dia a apa ni hampas dia dan sebagainya lah. Okey yang tu pun salah dan jawapan kita C dengan D. Okey, yang ni pemahaman ni sebenarnya biasanya kalau zaman saya belajar dulu ada cikgu beritahu pilih uh, jawapan yang panjang. Kadang-kadang oh. dia punya cara tu ada kebenarannya uh -huh. tetapi ada tidaknya. Okey, kemungkinan mungkin jawapan di sini betul-betul jawapan yang panjang itu bernasib baik namanya. Uh -huh. Okey, so kita ni kandungan asid lemak yang tinggi. Okey, kandungan asid lemak yang tinggi. Yang kedua adalah kandungan sebatang teroksida lebih rendah. rendah. Apa yang dikatakan sebatian teroksida lebih rendah bermaksud bahan berkenaan telah teroksida maksudnya semasa berlaku pembakaran. Okey, bila sebut lebih rendah dah berlaku pembakaran, maka dia akan jadi tinggi. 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 Maka kalau lebih rendah ni salah. Kenapa saya tinggalkan yang ni? Sebab dia asid lemak yang lebih tinggi. Sedangkan minyak sawit biasa mempunyai asid lemak yang lebih rendah bila dah kita Uh, guna dia maka dia punya ikatan tu itu akan cantum maka dia jadi asid lemak dia lebih tinggilah so jawapan dia adalah c, c. ah ha, tu yang kata jangan terpengaruh dengan jawapan yang lebih panjang itu adalah betul hmm. silap konsep lah, yang tersilap konseplah yang kita kena betul-betul faham uh, kedua-dua itu okey Mira yang ketiga tindak balas manakah adalah tindak balas endo Termin. so di sini calon-calon uh, tu diingatkan dia ada dua saja dia belajar endotermik dan juga exotermik. Bila sebut endo, kita istilahkan macam kita indoor dengan outdoor. Dalam maksudnya masuk ataupun keluar. Bila uh, indo ni maksudnya kita serap haba. Kalau exo, satu lagi dia ada lawan dia tu adalah exo, S-O. E-N, eh? mm E-K-S-O. -E exo tu adalah exit, keluar. So, di sini bila masuk, bila kita tengok di sini, pembakaran. Bila sebut pembakaran, memang kita tahu kita perlu serak haba dan sebagainya. Tetapi haba yang dibebaskan. Bila haba dibebaskan, maka dia adalah exo, exothermic. So, yang ini salah. Okay. Proses penyesaran. Penyesaran kadang murid ni mungkin dia akan confuse dengan penyesaran. kadang penyesaran. penyesaran tu bermaksud apabila ada dua tindak balas logam, dia akan menyesarkan logam yang satu lagi. Maksudnya bila dia menyesarkan, dia akan membebaskan haba maka penyesaran ni salah lah. Okey, penutralan iaitu uh, asid dan juga alkali tindak balas dua tu, maka bila kita sentuh tu dia akan masihkan haba. Mm -hmm. Maka yang ini pengurayan. Okay, pengurayan ni photometrik salah. Uh, penguraian. Okey, penguraian ni biasanya kalau kita pergi penguraian tu biasanya melibatkan mungkin bakteria ataupun mikroorganisma pengurai. Maksudnya dia akan masuk dalam tu dia akan uraikan uh, apa ni uh, ikatan antara beberapa molekul lah. Uh, so jawapan dia adalah pun so tiga dah potong salah automatiklah jawapan yang tak potong tu. Okey yeah. Mira, okay, rasanya so. cukup senang tak kalau Mira tengok ni? Mm -hmm. Macam senang aje. Ah uh, katakan dia kata, cikgu bagi soalan senang memanglah nampak senang. Mm -mm. Yang ni bagi saya soalan ni bukan senang. Soalan ni banyak perlu kita fikir walaupun konstrak dia tu rendah. Mm -hmm. Okey. Dan seterusnya kita tengok yang lebih tinggi sikit dia punya uh, level dia. Okey, aras kesukaran dia. Mengapakah gentian optik digunakan dalam pembuatan Kabel telefon. telefon. Okey, dia belajar gentian optik. Dan salah satunya adalah untuk telekomunikasi lah. Kabel telefon. Satunya, reaktif secara kimia. Adakah kita nak gentian kita tu bertindak balas secara kimia? Sudah tentu kita tak mahu kan? Mm -hmm. Maka dia salah. Tapi, walaupun kita buat salah, tiba-tiba jawapan dia tu betul. Macam mana? Ha, ah, Kita rasa salah. Uh -huh. Tapi bila kita tengok, semua salah nanti. Yang mana satu pula nanti jadi... <laughs> ah, Confir pula nanti kepada jawapan berkenaan. Mm -hmm. Tapi tak apa. Uh, kemungkinan mungkin... Uh, kita punya justifikasi pertama tu salah yang kita baca berulang kali lah untuk satu. Okey, yang ini saya buat dia salah. Kemungkinan jawapan tu betul. Siapa tahu kan? Mm -hmm. Okey, mempunyai takat lebur yang rendah. Bermaksud bila ada haba saja dia akan jadi cair. Uh, adakah kita nak kabel telefon kita tu cepat cair? Oh, tak nak. Uh, tak, tak, nak tak Bila dah cair nanti tindak balas confirm lah kita punya tali komunikasi uh, nak telefon orang mm -hmm. pun tak, tak dapat putus benda lah. tu. Ah, uh, terputus mm. betul Mira. Okey, so yang ini salah mempunyai ketahanan haba yang tinggi. Ketahanan haba yang tinggi. Hmm. Maksudnya kalau ada haba ke apa maka dia boleh a uh, maksudnya dia boleh stand balik, dia punya kekal keadaan hmm. asal dia. So dan yang di mempunyai kadar pengembangan yang tinggi. yang tinggi. Dia kadar pengembangan tu mungkin jadi kembang dan hmm. sebagainya lah. So antara dua ni agak-agak mira yang mana mira rasa yang lebih tepat? Kalau antara dua tu Mira rasa yang tepatnya ialah C cikgu mempunyai ketahanan haba yang tinggi. Oh bijak Mira. <laughs> betul ya okay. ni ketahanan haba tinggi sebab kita lah kadang-kadang kita cuaca sekarang kadang besar okay. apa ni tinggi dia punya suhu dia kadang uh, suhu rendahnya melampau tu uh, maksudnya sini lah ketahanan haba tinggi bermaksud haba tinggi uh, haba suhu tinggi ataupun suhu yang paling rendah. So dua tu dua tu dia nak begitulah apa dia boleh adaptasi dengan Uh, situasi semasa iaitu tu yang hmm. penting Okey Okey seterusnya Mira uh, Gelombang manakah adalah gelombang membujur, membujur. Okey Calon kita Calon SPM kita Dalam sains tambahan ni Dia belajar dua saja Satu gelombang membujur hmm. Satu lagi adalah gelombang melintang Gelombang membujur tu Kalau kita tengok bentuk dia Kita panggil apa ni Mampatan dan regangan Okey yang ni dia punya bentuk gelombang dia Satu hmm. lagi adalah gelombang melintang Bermaksud melintang dia naik turun yeah. Okey dia naik turun, yang tu ada naik dan juga ada turun lah. So, dua benda beza ni, kadang-kadang kita bagi dua ni, dia akan nampak. Dari segi apa jenis gelombang berkenaan dan contohnya. Kalau kita tengok sini ada empat. Okay, gelombang bunyi, gelombang air, radio dan cahaya. Okay. Yang ni dia boleh apa ni, terus dapat jawapan macam mana? Terus dapat jawapan, okay, kalau gelombang bunyi. Bila kita katakan saya bercakap sekarang ni Mira dengar. Uh -huh. Kalau gelombang saya tu naik turun naik turun apa Mira akan dapat? Uh, uh, saya akan mesti tak dengar dia, lah cikgu. Ya akan akan dengar tak dengar ha. tak. Lah. Kalau sekarang ni dia direct terus. Pergi a je. Dia pergi terus je ni. Okey, maksudnya uh, dia punya getaran tu uh, kepada molekul. Okey. Yang kedua gelombang air. Gelombang air kalau kita tengok ombak tu naik turun naik turun. Ah uh, so dia ni lebih kepada gelombang air. melintang gelombang uh, air. So yang ni salah. Okey, gelombang radio pun sama. Dia naik turun-naik netron kita hmm. punya frekuensi apa semua kan Okey, so yang ni salah dan juga gelombang cahaya. Walaupun gelombang cahaya kita nampak gelombang cahaya tu macam direct terus kepada kita. Ha, tapi dia merupakan gelombang bawah gelombang elektro magnet. Ha, so yang ni dia salah. So jawapan dia teruslah kepada jawapan A. A. Okey, gelombang, gelombang bunyi, bunyi. Ha, tapi sini nampak terus dia punya tu. Tapi kadang-kadang um uh, calon kita ni dia confuse dengan bunyi dan juga cahaya. cahaya sebab cahaya dia nampak terus pergi kepada kita lah. Ah kamera. Okay, okey, uh, saya rasa untuk um mengingat ni hanya lima sajalah saya bagi sini. Saya rasa dah cukup dah untuk pergi pada yang lain dah. Kita pergi yang lebih tinggi sikit iaitu untuk construct memahami, memahami. okey nak faham apa, apa yang diberi dalam soalan kita lah. Okey contoh yang pertama. Bila sebut konsep memahami ke mesti wajib ada gambar ke tak semestinya kadang-kadang dia bagi uh, stimulus yang atas ni kita panggil stimulus uh -huh. stimulus tu adalah ransangan kepada calon uh, mungkin stimulus tu panjang maka dia perlu faham setiap satu perkataan ataupun ayat penuh kepada uh, soalan berkenaan okey kalau kita tengok di sini rajah 1 menunjukkan pemerhatian bagi satu eksperimen apakah L apa yang dia nampak di sini sebelum dan juga selepas, selepas. dia nampak uh, pepejal ni. Uh -huh. Dan selepas pun nampak ada pepejal tetapi uh, tidak secara 100% peratus dia larut. Kemungkinan bila dia kacanya dia pecah, uh, dia punya bentuk molekul dia saja tetapi dia tak larut. Kalau kita nak tahu dia larut macam mana? Tidak ada baki yang ada di bawah. Uh -huh. Okey. Tapi kita nampak sini, yang ini besar, yang ini kecil bila dia dah pecah-pecah-pecah mungkin kita nampak dia lebih haluslah. Okey, so di sini gambarnya dia fahamnya apa? Maksudnya pepejata tidak larut. larut. Okey, di sini yang saya kata tadi dia belajar empat dia iaitu klorida, apa ni? Uh, garam yang klorida, garam yang nitrat dan sebagainya ada empat. Tapi di sini tayo sulfat oksida ni dia tak belajar. Mm -hmm. Macam mana kita nak tahu? Okey, dia perlu tahu calon kita perlu tahu ada tiga logam apa saja nama di belakang dia larut apa dia yang wajibnya wajibnya iaitu ammonium kalium natrium dan juga kalium di sini dia terus dapat dia punya jawapan dia tu ketiga ha. ni antara logam yang terus larut cikgu eh ya dia punya larut tanah maksudnya larut hmm. pepejal. pejal dia kali ikut logam depan ni dia logam yang lebih reaktif di atas apa saja nama di belakang kadang dia punya ammonium nitrat contoh mm -hmm. ammonium klorida. sebab ada amonium maka dia adalah garam yang larut. Mm -hmm. Ada tiga ni sebab bila dia belajar yang tiga di bahagian atas tu apa saja bentuk nama belakang dia dia akan larut semuanya. Yeah. Ha, yang di bawah tu dia ada beberapa ikutlah sulfat garam apa yang tak larut, untuk uh, klorida garam apa yang tak larut, mm -hmm. kalau nitrat semua garamnya dia larut. Okey, so jawapannya adalah D. kalsium oksida. oksida. So dia tak larutlah di situ. Mm -hmm. Okey, untuk yang kedua. Okey, yang kedua rajah dua menunjukkan aras tenaga bagi satu tindak balas. Apakah jenis tindak balas itu? Okey, cuma saya nak maklum kepada calon, bila kita tengok di sini nampak benda ni apa hin yang mudah. Yang satu saja. Saya beritahu pada murid saya, kita tengok sini negatif. Uh -huh. Kalau negatif tak payah fikir benda lain. Apa dia maksud tak payah fikir benda lain? Yang negatif dia belajar dua. Walaupun empat gangguan dia, pengoksidaan penurunan yang saya beritahu tadi lah endotermik dan juga exotermik ni adalah tindak balas. Hmm. Okey, yang ni juga tindak balas dua ni. Tetapi kalau ada gambar rajah aras tenaga namanya, dia hanya belajar dua ni saja. Hmm. Tapi salah satu macam mana nak tahu jawapannya? So yang ni dah salah lah. Dia dah boleh dapat 50%, 50. pilihannya. Hmm. So apa jawapan dia? Bila kita tengok negatif, maka terus jawapannya adalah harber oh. dibebaskan maka tanda dia adalah ne? negatif so, jawapan dia Azul lah Was. walaupun peringkat tu tinggi memahami tapi kita tengok apa yang diberi ah ha, pada gambar berkenal cukup mudah kalau positif maka tak payah fikir banyak Endo. Endotermik. ah ha, betul yang ni salah satulah satu lagi kita tengok dia duduk di atas dia duduk di bawah kadang yang ni kita missing ah kita susah sikit tengok yang ni dulu. sekiranya yang ni tak diberi ah ha, so kita tengok yang ni first garis ni di atas yang kedua garis di bawah. Satu lagi kita tengok anak panah di bawah. Untuk exo, Untuk endo, anak panah dia ke atas. Yang ni, Yang ni kita tak usik dah tenaga. Mm -hmm. Yang ni memang sama je kedua-duanya. Okey, boleh Mira? Boleh Okey, seterusnya kita tengok. Uh, Rajah tiga menunjukkan satu struktur bumbung. Apakah jenis bahan termaju? Paling sesuai. Perkataan di sini adalah paling sesuai mm -hmm. untuk struktur X. Okey, kalau kita tengok sini, yang ini kita panggil Uh, saya lupa dalam bahasa Melayu dia kita panggil apa? Kita panggil awning. Ah, ada nama bahasa Melayu dia tu ada saya lupa dah. Okay. Ha, biasa ah. kita selalu panggil awning awning. Ah, awning lah. rumah. Ah cik awning cik rumah macam tu. Tapi dia ada bahasa Melayu dia tu kadang Bumbu boleh ke cikgu kalau kata kita panggil Bumbu, bumbu tu boleh. Dia ada dia ada nama khas dia saya lupa dah nama hmm. tu. Bila sampai sini je terus lupa. Bila tengok Mira tu terus lupa. Tidak ada saya gurau <laughs> okay. je Okey, so di sini hanya satu saja sebab dia kalis air. Ha, maka jawapannya adalah teflon Deflon. teflon kan dia kalis air selain hmm. daripada bumbu uh, dia lapis untuk peralatan memasak sebab nak mengelakkan makanan daripada me melekat ya yeah. ok Baik. seterusnya okay. Sila satu kasih. lagi boleh Mira Okey, Rajang Pak tunjukkan graf sesaran masa bagi hmm. suatu sistem bergetar apakah X so X ni adalah dia panggil hmm. sesaran maksimum sesaran maksimum kita refer kepada um amplitude amplitude betul Mira so tempoh di sini kita ambil sini tempoh sebab dia ada masa. Frekuensi pun sini kita ambil nilainya, satu bahagi tempoh. Hmm. Dan panjang gelombang, kalau dia uh, jarak, maka panjang gelombang kita ambillah daripada starting sini sampai sini. Banyak benda ada. Empat-empat ada pada graf ni hmm. Tapi satunya di atas ni adalah time apa ni amplitude namanya. Yeah, Baik, itu dia okay. cara mudah untuk kita faham bagi menjawab kertas satu mm -hmm. dan juga untuk konstrukt mengingat dan memahami. Kalau macam itu, cikgu kita berhenti berehat seketika. Okey boleh. Mera. Kita kembali selepas ini mm -hmm. untuk lebih banyak lagi teknik yang cikgu Rosnizan akan kongsikan. Jangan ke mana-mana hanya di sukses SPM 2021 Pecutan. KPM Baik, kembali kita dalam Sukses SPM 2021. Pecutan masih lagi bersama dengan saya, Mira dan juga Cikgu Rosni Zain. Baik, Cikgu. Di segmen ini, saya teruja, hmm. Cikgu. Saya tak sabar dan saya yakin calon uh, SPM sedang menonton sekarang pun teruja juga kerana Cikgu akan terangkan pula konstruk mengaplikasi. Hmm. Ha, betul, ya, Mira. Cikgu? Ya, betul, Mira. Ha, ini teruja sebab banyak pengiraan, Cikgu. Ha, dia banyak pengiraan dan pastinya menggunakan kalkulator tapi kalkulator kena hati-hatilah mm -hmm. silap kira yang saya beritahu yang awal tadi mm -hmm. maka kesilapan pengiraan kita akan memberi jawapan yang silap. Ya yeah, baik. Uh. Ha. Silakan Cikgu. Okey Mira. So kita pergi kepada konstruk yang ketigalah iaitu mengaplikasi. Okey kalau tengok sini soalan biasanya bila sebut saja soalan kimia akan jadi macam gerung sikitlah. Okey, tetapi drone pada nama. Kalau kita tengok betul-betul insya-Allah dia begitu. Okey, sini, sini kalau kita tengok soalan tu nampak panjang dia punya stimulus dia persamaan berikut mewakili Tindak balas antara 100 cm padu asid sulfurik 1.0 mol per dm padu dan natrium karbonat berlebihan. So dia ada dia punya persamaan dia. Apa pentingnya persamaan di sini kita nak tengok dia punya bilangan mol bahagian depan ni. Ha, iaitu ia perbandingan dia lah nanti. Okey, berapakah isi padu karbon dioksida? Soalan dia berapakah isi padu karbon dioksida yang ni? Yang terbebas pada suhu dan tekanan piawai. Okey, isi padu molar gas pada suhu dan tekanan piawai yang ni? Okey, yang pertamanya apa bahan yang diberi? Yaitu 100 cm padu asid Sulfur. sulfurik dan dia punya kemolaran. Apa mm -hmm. kegunaan dia? Kegunaan dia yang pertama kita nak cari bilangan mol. Mm -hmm. Okey, kalau Mira tengok di sini cm padu, di sini dm padu. So kita kena tukar cm padu kepada dm padu, iaitu yang pertama kita cari dulu bilangan mol. 100 cm padu bahagi 1000. Ah, mm -hmm. yang ni kita nak tukar pada dm padu ya, lah. Okey darab dengan 1. So simple. Yang ni untuk cari bilangan, bilangan mol. So dapat 0.1 mol. So apa yang kita nak guna kepada bilangan mol ni? So bila kita tengok pada persamaan perbandingannya nilainya tak ada di depan. Okey. Bila tak ada maksudnya nilainya adalah 1. Bila 1 bahan yang digunakan iaitu asid sulfurik yakni yang, yang diberi. So kita bandingkan dengan yang kita nak cari. So bila dia 1 mol di sini, di sini pun 1 mol. Maka bila kita dapat 0.1, automatik nilai karbon dioksida pun 0.1 mol. Maka kita buat perbandingan 0.1 mol sama dengan 0.1 mol karbon dioksida. Jadi so kita dapat nilai 0.1 mol. Ada tak jawapan dia? Belum ada lagi sebabnya isi padu mola pada suhu dan tekanan PLY 22.4 dm padu per mol. Maka kita perlu darab dengan nilai berkenaan iaitu kita dapat 0.1 darab 22.4 maka kita terus dapat nilai 2.24 dm Padu. yang saya kata silap tadi uh -huh. kita kira 0.1 tetapi kita ambil yang satu ni maka dia akan dapat jawapan D oh. okey dan 1.12 boleh dapat macam mana bila dia tersilap pusing ah uh -huh. okey pusingan apa contohnya 100 ni dia buat 1000 bahagi 100 kesilapan di situlah kebanyakannya Ya, kalau Cara buat seribu bagi seratus tu, cikgu akan salah. Dia akan dapat salah nilai 10, dia akan dapat satu mol sini. Bila satu mol, bila dia kira, dia akan dapat juga 22.4. Akan jadi salah. Mm -mm. Banyak okay. masalah dari segi penggunaan kalkulator. So di sini kita buat step by step. Ialah mm -hmm. peringkat-peringkat yang penting. Okey, yang ini saya tunjukkan yang paling paling mudah. Okey, yang kedua. Apabila sebut zim berlebihan ditambah kepada 25 cm padu, larutan kuperan 2 sulfat, 0.2 mol per dm padu. So, kita tengok di sini sama. Okay. Isi padu ke molaran. Automatik kita nak cari apa? Bilangan mol. Wow. Yang kedua dia bagi adalah suhu. Daripada 30 kepada 40. Maka wow. ada perubahan suhu. suhu. Okey, bila kita tengok di sini, dia bagi muatan haba itu 4.2. Okey, Sebelum kita dah tahu muatan haba itu 4.2 ni adalah untuk nilai C. Okey, Theta ni adalah untuk suhu. Dan M tu adalah untuk jisim. Uh, untuk jisim, Mira. Uh, mol ni kat sini, Mira. Delta hash sama dengan E bahagi N. N ni adalah bilangan mol. Uh, mungkin Mira terperasakan M dengan N ni nilai kecil dah jauh kan. Tak apa, tak apa. It's okay, Mira. Okay, dan yang ni dia panggil ketumpatan. Apa pentingnya ketumpatan? Sebab kita nak kira dia punya jisim daripada isi padu berkenaan. So di situ dia punya step dia. Dan yang saya kata tadi ada setengahnya dia bagi satu rumus, satu, ada setengah ni dia bagi dua rumus. so yang pertama apa yang perlu kita cari? Iaitu kita dapat dulu bilangan mol. Okey, bilangan molnya 25 kena bagi 1000 kenapa? Nak tukarkan cm padu kepada dm padu darab dengan 0.2 dapatlah 0.005 mol. Yang kedua apa yang perlu kita cari? Kita masukkan nilai dekat E. I okay, e sama dengan M, 25. Okey, saya dah darab awal-awal lah. 25 darab 1. 4.2 ni nilai untuk C dia. Dan 10 ni kat mana kita dapat 10? 40 suhu. Tolak 30. 30. So, kita dapat ni. So, kita dapat 1050 J. Kena hati-hati nilai ni J. Kenapa kena hati-hati? Sebabnya di sini adalah kilo, kilo J. Kilo Kenapa saya buat ni dia sama je mana-mana pun. Okey, kilo J. So, Beza nilai ni, jou dengan kilo jou. Maka nanti kita kena tukarkan jou kepada kilo jou lah. Okey, lepas tu apa yang perlu kita buat? Agak-agak merah apa yang kita buat? So, kita cari delta hash. Apa yang dinamakan delta hash? Iaitu haba penyelisaran. Ya, betul, Merah. So, haba penyelisaran dia, I1050 jou. Bahagi bilangan mol yang kita cari tadi, yang ni, 0.005. So, kita dapat 210,000 jou. So, besar nilainya. Tidak ada dalam ni. Kilo Sebab itulah dia kita tukarkan kepada kilojou. Kita bahagi dengan seribu. seribu. Ya, betul. So, kita dapat nilainya 210. Kenapa negatif? Sedangkan masa calculation kita tidak ada negatif. Sebabnya suhu me meningkat. Eh, sorry, maaf. Ah, me. Suhu tak. meningkat, Mira. Suhu meningkat, kalau Mira tengok sini, 40-30 itu nilainya positif. Tetapi bila dia meningkat, ha, bila kita tengok situ, kita adakan suhu awal 30 suhu AK40. So nilai negatif sebabnya per, peningkatan suhu tu menyebabkan nilainya jadi negatif. So kita tahulah bila negatif tadi saya dah maklum satu iaitu tindak balas exo. Ya betul Mira. Alhamdulillah. Mira lagi mahir dah bertambah mahir sekarang ni. Boleh Baik. ambil exam nanti. <laughs> Okey Mira. Di rumah pasir seterusnya juga. kita Baik, bagi cik pada cik. nombor 3. Okey nombor 3 ni ini lebih mudah. Adapun aplikasi penggunaannya adalah W V sama dengan F lambda sahaja. Tetapi murid-murid kita kena ingat f tu untuk apa? lambda simbol lambda tu untuk apa dan v tu untuk apa? Okey, yang dia nak adalah panjang gelombang. Okey, dia bagi sini adalah halaju dan frekuensi. So frekuensi kita dah nampak f, maka automatiklah untuk frekuensi ni. Okey, yang ni adalah halaju. Halaju adalah v. V adalah bahasa Inggeris dipanggil formula ni dia banyak kepada bahasa Inggeris velocity. Dan dia punya bentuk ni kita kita panggil lambda iaitu panjang gelombang. So just dia masuk saja nilai. Okey, yang tu kena hati-hati kenapa? Formula yang diberi V sama dengan F lambda, maka dia kena tukar. Kedudukan tu iaitu lambda V bahagi F. Okey, 5.5 bahagi 4.5 dapat 1.22. Okey, ada setengahnya katakan jawapan ni ada 0.82 1.10. Adakah pengiraan tu akan dapat? Uh, dia akan dapat sekiranya dia silap. Macam mana? Hmm. Dia buat 4.5 bahagi 5.5. Maka dia akan dapat 0.82. Dia tolak 5.5, tolak 4.5 dapat 1. Satu. satu. Dia tambah dapat 10. Wow. Ada kemungkinan tak dia akan buat macam itu? Kemungkinan bila kita dalam keadaan kegusaran semasa menjawab, silap tekan simbol tu. Positif, tolak, tambah, darab dan juga bahagi. Kadang-kadang banyak benda kesilapan. Sebab kadang-kadang ketika itu kalau murid calon kita jarang menggunakan kalkulator, tiba-tiba hmm. masa tu baru nak guna kalkulator. Ha, yang tu akan jadi masalah lah kepada mereka. So sebab itu, saya kadang-kadang sentiasa uh, apa ni bagi pendedahan awal kepada murid itu walaupun benda tu kita nampak macam kita boleh congok ya ni. Hmm. Uh, tapi guna kalkulator supaya kita tidak tersilap tekan. Hmm. Okey, seterusnya kita pergi pada nombor 4. Okey, nombor 4 nampak agak susah sikitlah. Uh, bila tengok gambar ni pening banyaknya garis-garis ni. Yang ni dia belajarnya bawah tajuk interference gelombang. iaitu dua gelombang yang terhasil, maka ada dua gelombang yang akan bertemu dan atau dua gelombang yang juga semua bertemu. Cuma dia ada puncak dengan puncak, maka dia akan lagi tinggi dan puncak dengan lembangan, maka dia akan jadi uh, kosong, tidak ada apa-apa lah. So di sini kita tengok dia nak adalah jarak antara ni, S1 dan S2. So daripada formula dia bagi A, lambda D, lambda darat D di besar tu bahagi dengan X. So kita tengok sini satu lagi dia ada sini nilainya 30 dan jarak antara garis ni kalau kita tengok betul-betul sini dia ada puncak bertemu puncak lah yang garis biasa. Mm -hmm. Ada yang garis putus-putus lah. So dia ada nilai 5 di sini. So apa peranannya dia punya formula berkenaan. Dia ada peranan-peranan betul lah. So kalau kita tengok situ dia nak jarak dia bagi panjang gelombang ialah 1.5. So kita dah dapat nilai untuk lambda di sini. Okey kecil sikit dia punya formula ni. Okey panjang gelombang 1.5. So dia nak adalah jarak S1 dengan S2. So calon kita dia dah tahu antara sumber dengan tempat yang kita tengok nilai 5 ni yang ni adalah nilai D. Okey. Ah ha, yang dia dah tahulah. Cuma 5.0 ni ni adalah X. So apakah S1, S2? S1, S2 adalah A. Nah, yang ini dia boleh katakan setengah orang kalau saya kata menghafal, kadang-kadang orang marahlah pada saya. Takkan semua dalam buku tu nak kena hafal. Maksudnya uh, dia faham kedudukan dan satu-satu nilai berkenaan. InsyaAllah bila faham je tidak ada kesilapan pada gantian tersebut. Maka diganti je lah. A sama dengan 1.5 darab 30 bahagi 5. 5 ni adalah untuk X. 30 tu adalah untuk D. 1.5 adalah lambda. Panjang gelombang. So, dia dapat nilainya 9.00 cm. Kenapa ada nilai 9.00 Setengahnya kadang student kita. Yang ni saya nak bagi penekanan apabila untuk kertas yang lain. Kadang-kadang kita nak sekatakan nilai berkenaan lah. Okey, nak seimbangkan nilainya. So dapat 9.00. Boleh ke dia dapat nilai 0.2 ni bila saya beritahu tak didah bila hmm. dia tersilap letak. Ah hmm. dia akan dapat nilai-nilai berkenaan. So kena hati-hati. Kalau tertukar kedudukan nilai Ah ya yeah, kedudukan jenis, kan? tertukar contoh dia letak 1.5 darab 5 bahagi 30. Hmm. Ah ha, dia akan dapat nilai tetapi nilai tu ada di situ. Yeah. Ha, dia punya gangguan dia tu uh, bukan semena-menenanya nilai di situ kita letak ikut suka je tidak. Ha, tapi susah atau dia, dia adalah daripada kecil kepada besar ataupun besar kepada kecil Itu dia punya cara. Cara kita nak kadang-kadang kata, kenapa nak kaburi mata murid. Ha, itu kita nak bezakan murid yang betul-betul cemerlang tertinggi, cemerlang sederhana dan sebagainya. Dia punya konsep kepada soalan berkenaan. Lah. Okey, Mira pergi kepada nombor lima. Okey, nombor lima. Uh, yang ini mudah sikitlah. Okey, bagi saya mudah bagi cikgu semua mudah nampak macam tu untuk mira. okey kalau bagi Mira pun saya rasa nampak macam mudah aja okey yang perkara yang tengok. pertamanya di sini kalau kita tengok murid dia kena tahu apa saja pengiraan berkait dengan elektrik dia menggunakan saat okey kalau dia bagi minit dia kena tukar kepada saat, saat. tapi di sini terus dia bagi saat mm -hmm. maka di sini kita nampak ada nilai voltannya, 6 volt dan ada nilai arusnya 3 ampere kalau dia tersilap ambil nilai 2 ni, maka dia akan tersilaplah jawapannya. Mm -hmm. Okey, di sini dia guna Q sama dengan I, T. I itu adalah untuk arus dan T untuk masa. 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 Just dia letak saja. 3 darat 80 dapat 240. Okey. Kalau dia letak 6, 6 darat 80 berapa? 6 darat 8. Akan dapat 480. 480. Mm -hmm. Tapi kalau dia tak semua nilai, dia akan dapat 1440. Kalau dia dapat 18 tu macam mana? Kalau dapat 18 cikgu. Dia dia darab 6 darab 3 cikgu. Ya betul Mira. Ha so kalau tersilap letak semua dapat nilai hmm. di situ. So kena hati-hatilah. Kena katakan yang mana kita tak guna kita pakar. Yang lain kita tak nak. Maka dia guna yang ni jelah. Ha yang tu dipanggil gangguan kepada soalan berkenaan. Ya. kenapa asyik. asyik nak ganggu je. <laughs> kalau tak nanti kita beritahu tahu yang muda semua nanti kata soalannya cukup senang semuanya. Ah ha, tak adalah kita nak bezakan peringkat-peringkat dia tu. Okey untuk soalan nombor 6, okey yang ni tidak ada gambar. Tetapi kenapa dia boleh dikatakan uh, mengaplikasi? Mengaplikasi ni dia kata sifat-sifat bagi unsur X. Dia bagi dua sifat, maka aplikasinya adalah di sini, kegunaan bagi unsur X. Kalau kita tengok di sini, tidak reaktif menghasilkan warna. Bila sebut saja menghasilkan warna, automatik dia adalah untuk lampu. lampu iklan lampu hmm. lampu saja tapi bila menghasilkan warna maka lampu iklan okey betul mira lampu iklan lampu iklan ha. okay. ya lain itu semua tidak reaktif cuma satu yang reaktif ini terapi kanser hmm. yang lebih reaktiflah okay, Terapi kanser itu maksudnya nak membunuh sel-sel kanser dia bukan hmm. merawat membunuh hmm. kalau merawat ramailah orang yang nanti senang-senang uh, dapat teguh dapat merawat tidak hmm. dia membunuh sebab tu kita punya metabolisme kita lah hmm. akan jadi rendah Okey, nombor tujuh jisim wayar kuprum ialah 0.5. Berapakah bilangan mol bagi atom kuprum? Bilangan mol bagi atom kuprum. Okey, di sini kita tengok dia bagi jisim mola bagi kuprum 63.5 gram per mol. Di sini kenapa tidak ada formula? Okey, sebab yang ni dia rumus dia tidak tidak ada orang panggil exactly ada rumus yang ini murid dia dah faham. Untuk dapatkan bilangan mol kalau kita tengok di sini ada gram ada gram ada mol maka kita nak letak mol ni bagaimana kita nak kira dia maka automatiklah kita boleh cancel gram dengan gram macam mana kita nak cancel mesti satu duduk di atas mesti satu duduk di bawah bawah lepas tu dia punya mol negatif satu. kita nak jadikan dia positif duduk di atas maka automatik dia duduk di bawah dulu kita angkat dia naik atas dia akan jadi mol secara so, dia mudah iaitu 0.5 bahagi 63.5 maka dapat 7.9 darab 10 negatif 3. Yeah. Yang ni akan jadi masalah kenapa? Setengah kalau kita dia tak bagi nilai ni 10 negatif 3 kita kena highlightkan dalam tu. Ah ha, so dia akan bagi nilai mungkin 0.0007 lebih. Okey. So dapatlah 7.9 mm -hmm. darab 10 negatif yes, 3. 3. Dan jawapannya ialah C. Ah saja. C silap tengok maka nilai ni dapatlah nilai okay, lain. Okey, baik. Okay, Itu dia beberapa soalan hmm. yang cikgu Rosni Zan kongsikan. Bagaimana kata teknik untuk kita tackle soalan tu ha, cikgu dengan menggunakan aplikasi. teknik pengiraan yang tepat. macam cikgu kata, berhati-hati dalam penggunaan kaketa. Jangan tersilap letak tempat. Okey, ha, kalau okay. macam tu cikgu, kita berhenti ha, bahas Kita kembali selepas ini. Anda di rumah, jangan ke mana-mana. TV KPM. Baik, kembali kita dalam sukses SPM 2021 Pecutan. Masih lagi bersama dengan Mira dan juga Cikgu Rosni Zain. Cikgu, uh, kali ini Cikgu akan kongsikan pula teknik untuk menjawab konstruk menganalisis, Cikgu. Ah, ya, betul Mira. Kita mm -hmm. tengok menganalisis. Ini bila kita tengok perkataan menganalisis, analisis dia itu. Biasanya mm -hmm. kalau kita dapat data, kita kena analisis data-data kenaan. So di sini macam biasalah kita kena analisis soalan mm -hmm. yang diberi. Iaitu kita panggil rangsangan yang diberi yang pertama. Contohnya, Jadual menunjukkan pemerhatian apabila satu siri ujian dijalankan bagi mengesahkan anion dan juga kation sebatian X. Yang pertama dibagi ujiannya tambah beberapa titik larutan amonia sehingga berlebihan kepada larutan X dan dia akan tengok pemerhatian dikata mendakan putih terbentuk. terbentuk dalam larutan amonia berlebihan bermaksudnya dia tak larut dalam amonia walaupun kita letak secara berlebihan dah banyak dah dia tak larut ada satu Yang kedua Tambah larutan X Kepada larutan argentum nitrat Mendakkan putih terbentuk Okey Bila mm -hmm. sebut mendakkan putih Dia ada beberapa jenis garam berkenaan So uh, Murid kita dia dah tahu Kalau uh, tambah yang ni Hasilnya mendakkan putih Maka apa jenis-jenis uh, Anion dia uh, Dia punya Klorida ke sulfat Di sini ada dua pilihan saja Okey Iaitu plumbum dengan zinc Dan juga klorida dengan sulfat sulfur. So pilihan dia di situ iaitu kalau untuk anion, mendakang putih terbentuk dan larut dan larutan dan larut dan larutan amonia berlebihan. So bila kita tambah aja, bila lebih dia larut. Kalau dia tak larut, dia ada beberapa uh, nilai untuk garam berkenaan lah. Okay. So jawapannya adalah anion bagi klorida dan juga zinc. So nama bagi garam berkenaan adalah zinc klorida. Okay. So analisisnya adalah dikenal analisis satu-satu nilai berkenaan. Okay. Yang kedua. Rajah satu menunjukkan susunan rada sebagai satu sel elektrolisis antara yang berikut yang manakah berlaku jika eksperimen itu dibiarkan selama satu jam. Okey, kita tengok di sini apa dia iaitu kuprum. Dua-dua logam yang digunakan adalah kuprum. Dan satu lagi kita tengok adalah dia punya sel kering. Di mana sel kering ini dia membantu proses daripada tenaga elektrik kepada tenaga kimia. Maksudnya berlaku tindak balas kimia dan juga ada larutan kupuran dua sulfat. Katakan larutan yang digunakan ini adalah larutan lain, maka tindak balas itu tidak akan berlaku. Sebab dia tak, oh kata apa dia tak matching dengan kupuran ni. Ah uh, uh. dia tak match dia tak tak boleh berlaku ke ni, ke... kehilangan elektron dan penerimaan elektron. elektron. So di sini tak ada masalah lah larutan dia tu. Okey, bila kita tengok sini kedua-duanya, maka satu akan kehilangan elektron dan satu lagi akan terima uh, e elektron. Uh, e elektron. Okey, yang satu Yang mana akan kehilangan elektron Dan mana akan terima elektron Dia akan jadi positif dan negatif So kita tengok Dia punya jawapan dia terus Sebab kita tak nampak lagi sini Kita tengok satu-satu Dia kata Elektron P semakin tebal Yang ni semakin tebal So kita tahu Yang ni positif Yang ni negatif So otomatik di sini adalah positif Yang ni adalah negatif Yang positif tu akan kehilangan elektron Bila sebut kata kehilangan elektron Maka dia akan jadi nipis Maka adakah jawapan yang ni betul Dia kata P menebal So dia salah. jadi nipislah. Hmm. Yang kedua bacaan amita menjadi sifar. Okey, menjadi sifar dia ada dua kaedah Mira. Satunya bila murid kita tengok dua-dua logam yang sama. Kali ikut dia punya tindak balas kimia memang dia sifar. Tetapi kena ingat sebab dia guna sel kering, maka dia punya nilai itu tidak akan jadi sifar sebab dia dibantu oleh tenaga elektrik untuk menghasilkan tenaga elektrik untuk menghasilkan tindak balas kimia. Maka adalah dia punya Nilai A dia. So, yang ni salah lah menjadi sifar. Okey, gelombong gas dihasilkan di elektrok Q. Gelombong gas dihasilkan di elektrok Q. Maksudnya di sini. Adakah terdapat gelombong-gelombong gas? Maka dia tidak dapat. Cumanya, elektrok Q ni, bila yang ni dah menipis, salah satunya akan jadi menebal. Dan yang ketiga, keamatan warna biru larutan tidak berubah. Kenapa tidak berubah? Yang tu saya kata tadi, dia kena match nya iaitu larutan kuprum dengan kuprum sebab dia guna kedua-dua kuprum maka satu akan hilang elektron satu lagi akan terima elektron dia akan terenak di sini maka hilang dengan terima dia dah jadi maintain bila dia dah seimbang maka tidak akan berlaku apa-apa kepada larutan berkenaan dari segi warna dia keamatan warna ni sebab keamatan warna dia akan berlaku uh, berkurang sebabnya elektron di dalam tu akan di nyahcas maksudnya di situlah. okay? So jawapannya adalah di. So kita tengok situlah. Pasal analisis dia lebih tinggi sikit sebab dia ada empat uh, kriteria dia. Uh -huh. Yang pertama dia kena faham dulu uh, apa uh, ingat dulu apa yang berlaku, faham dan dia kena aplikasikan untuk yang lah, tindak balas perkenaan. dan seterusnya kita tengok soalan nombor tiga. Yang ni lebih kurang dengan yang tadi cuma bezanya apa? Bezanya dia guna logam Q, logam P, logam Q dan juga logam P ni selepas dua jam apa yang berlaku yang dia nampak. So analisisnya iaitu logam Q dia tengok di sini tak berapa nak lah. Yang nampak jelasnya adalah dekat logam logam P dan diguna larutan kupran 2 sulfat. Bermasuk satu logam kehilangan elektron, mm -hmm. satu logam lagi menerima elektron yang berlaku Mendakkan di sini. So dia kata berdasarkan rajah 2 penyataan manakah betul? Logam P adalah terminal positif. Kalau kita tengok di sini yang tadi Okey, yang ni beza dengan yang tadi kita tengok yang tadi dah ada uh, sel kering tetapi yang ni tidak ada sel kering. Bila tidak ada sel kering, murid kita dia dah faham iaitu yang kehilangan elektron adalah terminal negatif, yang terima elektron adalah terminal positif. Ah ha, iaitu dia faham sebab dia tidak menggunakan sel sel kering. Kalau menggunakan sel kering yang kehilangan elektron adalah positif sebab dia ibarat orang kata apa dipaksa oleh kering tadi mm -hmm. untuk menjalankan proses tindak balas kimia. So kita sini, logam P adalah terminal positif. Terus dapat jawapan dia. Yang lain-lain tu kenapa kita boleh abaikan? Okey, boleh tengok elektron mengalir dari logam P ke logam Q. Bila sebut negatif positif kita dah mention kat sini, maka elektron dia akan mengalir sini daripada negatif ke for positif. Ke positif iaitu daripada logam Q kepada P. P. Maka yang ni salah lah. Mm -mm. P ke Q. Patutnya Q ke P. P, P, mm. P boleh menyesakkan Q daripada Uh, larutan garamnya. Okey, Q dia lebih reaktif. Maka uh, Q daripada larutan garam uh, P boleh menyesakan Q. Maka P berada di bawah dia tidak boleh menyesakan garam tersebut. Maka yang ini salah. Okey. Dan yang kedua, kedudukan logam P lebih tinggi berbanding logam Q. So kita tahu bila negatif positif, mm -hmm. negatif duduk di atas, P duduk di bawah. ...banyaknya analisis kepada gambar berkenaan. So, dapat itulah hadapan tadi. Memang kita dapat terus bila kita dah faham... ...mana satu negatif dan juga mana satu positif. positif. Okey, seterusnya. Boleh, merah Kita pergi seterusnya. Soalan nombor empat. Ada situasi X dan juga situasi Y. Frekuensi tinggi bunyi wisel... ...getaran besar bunyi jet berlepas. Antara berikut, penyataan berikut... ...manakah yang benar tentang situasi itu? So, dia kena analisis ada dua situasi di mana berdasarkan gelombang bunyilah. Okey, kalau kita tengok sini berkait dengan frekuensi yang dia belajar dan juga getaran. Okey. Kalau kita tengok tu kalau dalam bahasa bahasa Inggeris kita panggil pitching dengan loudness. Pitching tu dia punya nada dia dan juga kekuatan dia lah. Kalau kita tengok di sini situasi X mempunyai kelangsingan yang rendah. Situasi Y mempunyai kelangsingan yang tinggi situasi x mempunyai kelangsingan yang tinggi kedua-dua situasi mempunyai kelangsingan dia hanya fokus kepada kelangsingan langsing langsing cikgu ah okey langsing langsing tu kalau kita fikir benda apa kurus uh -uh. ah kurus maksudnya langsing dia lebih kepada uh, frekuensi ah, langsing ni yang dekat ada satu lagi besar uh -huh. frekuensi dia ah yang ni kita tengok situ lah kalau kekuatan tu amplitude naik turun naik turun okey so jawapan ni agak-agak apa jawapan dia saya pun dah kafiu jawapannya apa sebab kita tengok sini frekuensi tinggi, getaran, getaran besar. besar. bunyi jet tu. Maka dia situasi dia tu mempunyai kelansingan yang tinggi. tinggi. X kelansingan dia lebih tinggilah berbanding dengan getaran besarnya bunyi jet berlepas. Berlepas tu dia punya bunyi dia tu. Maksudnya bunyi dia punya amplitude, amplitude, mm -hmm. amplitude, tinggi kekuatan dia. Kelansingan ni dia lebih pada free frekuensi. Okey dan seterusnya yang ini saya bagi lima soalan je lah untuk aplikasi apa untuk analisis. Okey, yang ini nampak mudah tetapi dia kena analisis satu-satu. Okey, kalau Mira tengok di situ Raja Tiga menunjukkan jaringan makanan dalam satu sistem, eh, satu ekosistem hutan hujan tropika. Kadang-kadang takut confuse baca ni, hujan hutan tropika lah. Hutan hujan tropika, hutan hujan tropika. Okey, kalau kita tengok di situ bermula dengan tumbuhan hijau. Maka dia tahu siapa pengguna pertama, pengguna kedua dan pengguna ketiga kita panggil sekunder, Prima, Sekundar, sekunder, tertia Kadang-kadang dia tak boleh nak sebut yang tu dia panggil pertama, kedua dan ketiga. Pun uh -huh. boleh tak ada masalah. Dia bukan silap konsepnya cuma istilah yang uh -huh. kita gunakan. So startingnya di sinilah, yang ini adalah pengeluar. Okey, apakah yang akan berlaku kepada populasi organisme jika bilangan burung, burung berkurang? berkurang. Okey, burungnya duduk di sini. Bila burung berkurang, agak-agak uh -huh. ular ni jadi macam mana? Ular akan bertambah akan berkurang? Ular akan bertambah. Eh, kejap cikgu. Ya ke bertambah? Oh, tak tak tak. Ular Aa, akan berkuranglah, cikgu. Kenapa berkurang? Sebabnya makanan dia Aa, kurang. Betul. Lepas tu burung, apa berlaku kepada beluncas? Beluncas akan bertambah. Ha, beluncas bertambah kenapa? Sebab uh, burung dah berkurang. Burung dah kurang tak ada orang Aa, nak makan dia lah. Ah, maka kalau beluncas berkurang eh bertambah. Bertambah. Apa berlaku kepada tumbuhan hijau? Kalau beluncas bertambah, tumbuhan hijau akan berkurang, cikgu. Okey, tumbuhan hijau akan berkurang sebab dimakan. Okey. So soalan kita sini ada beluncas dengan lebah. So apa yang berlaku kepada lebah? Bila tumbuhan berkurang, lebah juga akan berkurang. Berkurang sebab disebabkan makanan di atas tu. Mm -mm. Okey. So jawapan dia betul ke tak? Beluncas bertambah, beluncas bertambah, ha? betul. Okay. Lebah berkurang, betul sini. Betul. Okey, dan ular berkurang. berkurang. Okey, bijak Mira. Wah, wow. ha, betul. Okey, mm -hmm. uh hasil lima tu dan saya bagi sikit lagi lah perkongsian mm -hmm. untuk semua calon lah iaitu kuasa ifata dan setiasa praktik apa yang kita dah bincang Baik. selama lebih kurang satu jam. Ya. Lah. Dan kuasa iglosari sains ini apa yang ada dalam buku teks lah mm -hmm. sains Dan Buat pilihan yang jawapan terbaik. yang terbaik. Itu dia perkongsian yang cukup Mungkin banyak daripada guru kita hari ini iaitu Cikgu Rosnizam. Terima kasih banyak-banyak Cikgu. Okay, Terima kasih juga Mira. kepada semua calon SPM yang menonton. Diharapkan anda dapat menguasai teknik yang telah dikongsikan. Kita jumpa lagi di episod akan datang hanya di Sukses SPM 2021 pecutai.